Kesemua 14,305 jemaah Malaysia selesai melaksanakan ibadah haji tanpa sebarang perkara tidak diingini berlaku. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah hari ini berkenan mengurniakan watikah pelantikan kepada 4 Ketua Perwakilan Malaysia ke luar negara. Lelaki dan wanita yang direman kerana disyaki menghina Islam di sebuah kelab komedi di Taman Tun Dr. Ismail baru-baru ini akan dituduh di Mahkamah Session Cyber di Jalan Luta, Kuala Lumpur esok. Laporan penuh di saluran 501 dan astroaudio.com.